Kerajaan Sarawak tegas membela dan mengangkat kepentingan rakyat termasuk yang melibatkan isu pembangunan. Premier Sarawak Dato' Pendiki Tan Sri Abang Johari Dun Openg berkata pihaknya tidak akan teragak-agak untuk menamatkan serta-merta kontrak yang diberikan kepada kontraktor yang tidak cekap. Antara yang telah diambil tindakan adalah melibatkan projek pembinaan Jalan Samarahan dan Jambatan Marudi. Jadi kita telah berbincang dalam kabinet dan dicadangkan oleh Yang Berhormat Menteri Infrastruktur. Kita rasa you have to find a solution. Kerana apa yang berlaku ialah daripada tender system, kita membuka tender, open tender. Dan selalunya syarikat akan bid projek. Tapi syarikat ini kadang-kadang tidak mempunyai kekuatan. So when they are given a contract, mereka tidak pernah melaksanakan projek mereka schedule. Nak timbuk pun susah, yang nak buat tiang pun susah. Jadi kita terminate it dan rescue contractor ada. Sekarang dilaksanakan rescue contractor. Ketiga, Jambatan Rambungan. Rambungan di Kuching, sama juga ceritanya. Sebabnya kita ada yang baru ni, kalau within one month you setiap membaraskan, kita terminate. Kalau tidak, ia akan lambat lah. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat koordinasi pembangunan di Mukah pada Rabu. Terdahulu, langkah pencegahan diambil Kerajaan Sarawak menghentikan serta-merta kontraktor yang gagal memulakan kerja dalam tempoh sebulan dan diganti dengan kontraktor baru ternyata membuahkan hasil. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uga Embas yang juga Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan berkata ia merupakan amaran tegas kepada kontraktor untuk menyiapkan projek infrastruktur dengan segera bagi mencapai sasaran sifar projek sakit di wilayah ini.